Persidangan antarabangsa mengenai kembar siam 2024 yang dianjurkan oleh Pusat Bantuan dan Kemanusiaan Raja Salman (KS Relief) bertujuan untuk meningkatkan teknik diagnostik, rawatan serta sokongan perubatan untuk kembar siam di seluruh dunia. Ketua penyedia Ketua penyelia KS Relief Dr Abdullah Al Rabiah menegaskan bahawa persidangan julung kali diadakan itu juga bertujuan untuk menyatukan pusat perubatan dan pertubuhan kemanusiaan. Semasa taklimat khas kepada media menjelang pembukaan rasmi pada Ahad, Dr. Abdullah berkata terdapat jurang yang ketara antara pusat perubatan dan pertubuhan kemanusiaan, sesuatu yang hanya beliau sedari selepas menyertai KS Relief. Persidangan dua hari itu akan menampilkan pelbagai program termasuk sesi peringkat menteri dengan pemimpin daripada organisasi kesihatan multinasional dan menteri dari pelbagai negara. Peserta juga boleh menjangkakan ucap tama dan pembentangan perubatan oleh pakar terkemuka dalam bidang itu dengan perbincangan memfokuskan kepada amalan terbaik dalam penjagaan kembar siam termasuk intervensi pembedahan, penjagaan ibu, pertimbangan etika dan kemasukan sosial. A country level there is no one country that has enough to really learn how best to do this work. What you need is countries to pull together. And what we're seeing here is an initiative supported by the Saudi government, where they're saying, OK, we will look at this as, as a global family. This is, in terms of an initiative, it's absolutely fundamental because we really need to bring together all the different expertise and the skills that, and technologies that are available out there to be able to provide the best possible results for these children. Sementara itu, Dr. Abdullah yang juga ketua program kembar siam Arab Saudi berkata pasukan pembedahan program itu telah menilai 136 kes yang dirujuk dari 26 negara dan berjaya memisahkan 61 pasangan kembar siam sejak 1990 dengan prosedur terbaru melibatkan pasangan kembar dari Filipina, Aisyah dan Akhizah. Kembar siam yang telah berjaya dipisahkan menerusi program itu turut dijangka menghadiri persidangan itu termasuk Ahmad dan Muhammad Rosli dari Malaysia yang menjalani prosedur itu pada tahun 2002.